Angkat sikit. Ya, nampak. Okey, angkat sikit tu. Itu dia. Player daripada USJ datang ke pesta antarabangsa. Okey. Ha. Boleh bawa kereta tu? Bawa kereta tu ujung tu. Jauh ke kalau jalan? Boleh jalan tu tu sampai. Cuba banyaknya. Kenderaan di pesta Pagar Lalang. Ah, boleh ke? Oh. Nak mancing.